Book, buck. Book, buck. Sook, suck. Sook, suck. Rook, ruck. Rook, ruck. Put, putt. Put, putt. Shook, shuck. Shook, shuck. Stood, stud. Stood, stud. Book, buck. Sook, suck. Rook, ruck. Put, putt. Shook, shuck. Stood, stud. Took, tuck. Took, tuck. Hook, huck. Hook, huck. Hoof, huff. Hoof, huff. Could, cud. Could, cud. Look, luck. Look, luck. Crooks, crux. Crooks, crux. Took, tuck. Hook, huck. Hoof, huff. Could, cud. Look, luck. Crooks, crooks.